Assalamualaikum dan salam dirgahayu kuleku. Anda bersama saya Hakim Syed Nasir dalam satu video yang baru. Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi untuk video yang baru untuk malam ini. Tuan-tuan dan puan, sempena ulang tahun ke-50 pemergian Allahyarham Tan Sri P. Ramlee atau nama sebenarnya Tunku Zakaria bin Tunku Yap Putih, saya akan membacakan sejarah beliau daripada A hingga Z dan A kisah yang saya ambil daripada kutipan daripada sumber Wikipedia. Marilah kita saksikan ucapan saya daripada permulaan hingga ke akhir ucapan saya ini. Nama sebenar beliau adalah Tengku Zakaria bin Tengku Yap Putih. Beliau dilahirkan pada 22 Mac tahun 1929 bersamaan 1 Sawal 1347, iaitu selepas khutbah selesai pada pagi hari raya Aidilfitri di Pulau Pinang. Beliau adalah anak kepada pasangan Tengku Yap Putih bin Tengku Karim dan Cik Mah binti Husin. Sebelum Cik Mah melahirkannya, Cik Mah mengalami sakit perut pada sebelah paginya, tetapi bapanya harus menunaikan sembahyang raya. Mulalah ibu Cik Mah tinggal bersama-sama dengannya. Ibu Cik Mah telah memanggil bidan dan orang ramai berkumpul di rumah mereka. Selepas pulang daripada menunaikan solat sunat Aidilfitri, Tengku Yap Putih mendapati anaknya selamat dilahirkan. Ibu Cik Mah telah memanggil cucunya dengan panggilan Rambi kerana kesukaran memanggil dengan nama Tengku Zakaria. Tengku Yap Putih merupakan anak tunggal yang berasal daripada Lok Suwame Aceh. Bapanya mengembara untuk menjadi pelayar kerana merajuk kepada salah seorang ahli keluarganya. Akhirnya beliau berkenalan dengan ibu P. Ramlee, Cik Mah, yang bersatu seorang janda. Cik Mah pula berasal dari kampung Kubang, Buraya, Batu Wet, Batu Pulau Pinang. Perkenalan ini telah menyebabkannya berkahwin dengan Cik Mah pada tahun 1925. P. Ramlee mempunyai seorang adik-beradik tiri melalui perkahwinan pertama ibunya, iaitu Syekh Ali. Ibunya meninggal akibat penyakit barah gusi ketika P. Ramlee dalam perjalanan pulang ke Pulau Pinang pada tahun 1955. Beliau menerima pendidikan awal di Sekolah Melayu Kampung Jawa dan Francis Light English School. Seterusnya, beliau menyambung pelajaran di Penang Preschool hingga meletusnya Perang Dunia Kedua. Ketika beliau masih bersekolah di Penang Preschool, beliau dikenali sebagai pelajar yang kemas dari segi tulisan dan bahasa yang menarik. Pada waktu tengah hari, beliau mempelajari pendidikan Islam dan pada sebelah malamnya, beliau aktif bersukan. Guru beliau, Encik Hashim, adalah bapa kepada Dato' Ahmad Daud. Setiap hari, beliau disuruh oleh Encik Hashim untuk menghantar buku pelajar ke rumahnya. Sebelum pulang ke rumah, beliau seringkali dipelawa untuk makan di rumah Encik Hashim. Ketika zaman pendudukan tentera Jepun di Tanah Melayu, beliau belajar di Japanese Navy School ataupun dikenali sebagai Kaigun Gakko sebelum kembali ke Penang Preschool apabila perang tamat. Menurut cerita Sukardi, rakan baik P. Ramlee, selepas Perang Dunia Kedua, dikatakan pada malam tentera Jepun kalah di Jepun, disebabkan perang apa ni, pengumuman Hiroshima dan Nagasaki, beliau dengan P. Ramlee mengambil pedang-pedang oleh pihak harakiri ataupun polis Jepun ketika itu. Dan semasa beliau berperang, beliau juga pernah mempelajari asas muzik dan menyanyikan lagu Jepun. Sebaik saja perang ini tamat, beliau mengambil pelajaran muzik yang membolehkan membaca nota muzik. Pada 1945 hingga 1949, beliau mula meminati bidang muzik apabila melihat rakan-rakannya bermain muzik di sekampungnya. Beliau mula mengumpul duit hasil upahan orang dalam usaha untuk membeli sebuah biola. Ketika beliau bersekolah di Japanese Navy School ataupun yang saya sebutkan sebentar tadi, iaitu Kaigun Gakko, beliau pernah menjadi ketua dalam satu batalion seramai 150 orang. Apabila pendudukan pentas diadakan pada setiap malam minggu, beliau seringkali diundang untuk menyanyi beberapa buah lagu. Sistem pendidikan Jepun telah menyebabkan beliau menguasai bahasa Jepun dalam masa yang singkat. Pihak Jepun telah menghantarnya ke mata-mata tempat untuk mengasah kemahirannya. Selepas selesai menunaikan solat pada waktu malam, beliau berlatih bersama muzik bersama pancaragam sinaran bintang sore. Seterusnya menyertai kumpulan iaitu orkestra sekampung sebagai pemain biola, penyanyi dan pencipta lagu.
Encik Kamaluddin telah menyedari bakatnya dan menawarkan kelas bermain piano di rumahnya. Oleh kerana beliau tidak dapat menumpukan perhatian sepenuhnya ke sesi pengajaran, Norma iaitu anak Cik Kamaluddin telah membawa secawan kopi sebagai galakan. Beliau mencuba nasib menyertai sebuah pertandingan nyanyian anjuran Radio Malaya bahagian utara pada tahun 1945. Beliau mempunyai tempat ketiga. Manakala tahun seterusnya iaitu 1946, beliau disenaraikan juga dalam tempat yang ketiga. Pada tahun 1947, beliau berjaya mendapat tempat pertama dalam sebagai bintang penyanyi utama Malaya. Sejak dari itu, namanya dan orkestra sekampung dikenali ramai di kawasan utara, terutama di Kedah dan Perlis. Kumpulan rayuan asmara yang terdiri daripada pelakon-pelakon pentas bangsawan telah mengadakan pertunjukan di Pulau Pinang. Pada ketika itu, beliau berhasrat untuk melihat persembahan tersebut walaupun tidak mempunyai wang. Hasil pendapatan beliau yang diperolehi daripada majlis keramaian dan pertunjukan pentas yang telah dibelanjakan untuk membeli pakaian. Pada satu ketika, beliau terpaksa memakai baju koyak dan menutupnya dengan selai kot di sebelah luarnya. Akhirnya, beliau memberanikan diri dengan memanjat panggang untuk melihat persembahan oleh rayuan asmara. Dan Kasma, dan juga saya ingat lagi saya baca ni, Kasma Buti juga menjadi penyanyi dalam kumpulan tersebut yang sebelum dikenali sebagai pelakon piden. Ahmad CB telah berjumpa dengan ketua orkestra Runa sekampung dan mencadangkan mereka bergabung dengan kumpulan rayuan asmara. Pada suatu pendudukan hasil gabungan kedua-dua kumpulan, P. Ramli telah berjumpa dengan Kasma Bodi buat kali pertama. P. Ramli juga berkenalan dengan pemain saksofon Jakpar yang merupakan bapa tiri Kasma. Untuk suatu ketika, beliau tidak lagi berjumpa dengan Kasma kerana kumpulan rayuan asmara sentiasa berpindah dalam mengadakan pendudukan. Dalam tahun 1948, B.S. Rajan, pengarah yang bekerja untuk Shaw Brothers, mengesan bakat P. Ramli semasa mengadakan persembahan keroncong di Pulau Pinang. Setahun kemudian, iaitu pada tahun 1949, Rajan kemudian menjemput P. Ramli untuk menyertai Malaysia Piano Production MBP sebagai penyanyi latar. P. Ramli tidak berganjak dan berangkat ke Singapura dengan membawa bersama beliau. Beliau menghadiri uji bakat diadakan di studio terletak di Jalan Ampat dengan menyanyikan lagu pertama ciptaannya Azizah. Lagu itu kemudiannya menjadi karya tanda tangannya dan digunakan sebagai lagu latar dalam filem sulung arahan beliau iaitu Penarik Beca tahun 1955. Okey, sebelum saya nak lanjutkan pembacaan ni, okey, ini trivianya. Pada satu Syawal tu iaitu pada 8 Ogos tahun 48, waktu tu Sukardi dengan P. Ramli pergi ke Singapura menaiki kereta api. Dia ada tengok cerita tu dekat History Channel. Dia terpaksa duduk dekat kawasan yang dikatakan kelas ketiga, tak silap saya. Jadi pagi Syawal masa tu diorang daripada Pulau Pinang ke Singapura melihat suasana-suasana yang berlaku dekat Semenanjung ni, daripada Pulau Pinang hingga ke Singapura memang lengang sekali. Bahkan ada satu tahap dia terpaksa masuk muka beliau sebelum nak makan, sebab masa dia tengok dia tengok suasana luar kan, kereta api kan dulu pakai wap. Lepas tu bila berlakunya asap, minta maaf, saya cakap pakai kayu arang, asap tu kena kepada Sukardi dengan P. Ramli. Jadi bila nak makan, dia terpaksa mau semuka sebelum nak menyambah tu. Itu pengalaman dia berada dekat dalam kereta api waktu tu nak pergi ke Singapura untuk menyertai uji bakat tersebut. Dan saya ingat lagi, masa dia sampai dekat Malaysia Film Production, dia tak diberikan bilik sewa. Bilik sewa tu yang dia duduk tu ialah bilik store. Jadi Sukardi dan P. Ramli terpaksalah kemas bilik store tu jadikan bilik sewa ni buat sementara. Sementara besoknya dia pergi syuting. Tetapi alangkah terperanjatnya, Sukardi tak dapat nak meneruskan kerjaya sebagai pelakon dan terpaksa balik ke Pulau Pinang. Oleh kerana Sukardi ni dikatakan tidak berbakat
dalam lakonan itu. Filem pertama lakonan P. Ramlee adalah Cinta 1948 bersama dengan pelakon S. Romaino dengan Sipuk Sarawak ataupun Ramla binti Muhammad. Kejayaan terus berkembang dan telah berjaya berlakon dan menyumbangkan suaranya dalam filem iaitu Nasik tahun 1949 dan Nilam 1949. Sebelum menjadikan peranan utama dalam Bakti 1950 dan Tak Diilahi 1950. Biarpun populariti P. Ramlee sebagai pelakon meningkat, kejayaan muziknya juga mula. Suara yang merdu melayakkan P. Ramlee menerima kontrak rakaman bersama Hemsley and Company. Azizah mempunyai, lagu Azizah mempunyai keuntungan yang lumayan untuk Hemsley dan yang memberi Ramlee wang sebanyak RM3,000 untuk lagunya. P. Ramlee juga menyanyi bersama orkestra H&B ataupun dipanggil His Master Voice di bawah bimbingan pengarah Yusuf B, iaitu pengarah muzik Yusuf B. Orkestra itu juga berhasil di untuk Radio Malaya dan benar-benar disiarkan di bangunan KT di Singapura. Dalam 1950 hingga 1957, kejayaan filem P. Ramlee melonjak naik setelah Tak Diilahi ditayangkan. Menurut rakan karirnya ketika itu, beliau meninggalkan MFB setelah studio itu tidak memberi permintaannya untuk menaikkan gaji. Sementara rancangan untuk menyertai saya ke perbimbingan lain iaitu Nusantara Production gagal. Kemudian timbul rusuhan Maria Hattok ataupun rusuhan Maria Hattok pada Disember tahun 1950. Mendorong P. Ramlee untuk bertolak ke Johor Bahru di Semenanjung Tanah Melayu untuk sementara waktu. Ketika itu, waktu tu kes hak penjagaan terhadap Maria Hattok tu ataupun Natrah tu, kes insiden Natrah tu menjadikan P. Ramlee terpaksa dulu dekat Johor Bahru sebab waktu tu seluruh orang-orang sebenarnya berkumpul dekat Singapura pasal kes penjagaan Maria Hattok ataupun Natrah. Itu yang saya dapat ceritakan benda ni. Selepas itu, menerusi rakan karibnya dan pengarah Melayu pertama Haji Mahdi, Ramlee menyertai semula Melayu Penyelidikan untuk memintangi filem Penghidupan yang dikeluarkan pada akhir tahun 1951. Selepas kembali bekerja di Melayu Penyelidikan Production, Ramlee membintangi retakan filem terbitan studio itu seperti Sejoli 1951, Twitter 1951, Antara Senyum dan Tragis 1952, Hujan Panas 1953, Panggilan Pulau 1957 hingga mendapat kejayaan besar pertama sebagai pengarah filem yang kedua. Sebelum ni kalau kita diorang kata P. Ramlee adalah pengarah filem pertama. Pengarah filem pertama. Tapi silap. Sebenarnya Haji Mahdi seorang pengarah filem pertama, tapi dia gagal dalam filem bio iaitu filem Pemata di Penimbahan dan dia terpaksa mengundur diri sebagai pengarah digantikan oleh P. Ramlee sebagai anak Melayu kedua menjadi pengarah filem yang pertama, yang kedua untuk mengarahkan satu filem iaitu Penyakit Beca. Dan selepas P. Ramlee, filem ini telah menjadi pergi komersial, mendapat ulasan daripada majalah hiburan, majalah filem dan sukan. Pada tahun 1956, filem ini mendapat penghargaan untuk filem Melayu terbaik, pengarah terbaik, lagu terbaik untuk Inang Baru dan pelakon terbaik. Hasil arah akhir, beliau seterusnya memenangi anugerah di Festival Filem Asia. Bekerja di bawah arah pengarah filem India, Pani Majumdar, P. Ramlee berlakon di samping Sang Adia dan Ahmad Mahmud dalam filem Hang Tuah. Berdasarkan dari kisah legenda Hang Tuah, ditayangkan pada tahun 1956, ia menjadi filem Melayu pertama dipilihkan dalam format warna ataupun S-Man Color. Beliau seterusnya bekerja sekali lagi bersama Pani Majumdar dengan membintangi filem Anak Kusazali, yang mana Ramlee melakukan dua watak iaitu Hasan dan Sazali. Soalan menyusui filem ini juga, beliau memenangi anugerah pelakon lelaki terbaik di Festival Asia keempat di Tokyo pada tahun itu juga iaitu 1957. Dalam 1958 hingga 1963, ketika berlakunya ni, berlaku era kegemilangan dan
kejatuhan di Mary Pierre Jackson, beliau muncul sebagai sebagai seorang watak yang berjiwa ketenteraan dalam Sajah Hassan. Banyak Pilihan dilakukan sebagai Hassan. Pilihan ini pada asalnya diarahkan oleh pengarah filem Filipina, iaitu Roberto A. Abellana. Tapi Abellana terpaksa menaik diri, dan Pilihan juga mengambil tugas pengarah itu juga, disebabkan Roberto tak dapat nak sambungkan filem itu. Mungkin ada masalah yang kita tak tahu. Namun filem ini juga dibintangi oleh orang yang baik pengalaman, iaitu Saleh Kamer, Sarah Adiah dan James Sudin. Dua tahun kemudian, beliau menulis mengarahkan satu filem yang dibintangi filem iaitu Antara Dua Darjat, yang mengisahkan tentang hubungan percintaan Ghazali, lakonan Pilambi, dan Tengku Zaliha iaitu Saadia, yang menerima tentangan daripada keluarga Tengku Zaliha yang meningkatkan darjat. Dan dalam filem tu, filem Antara Dua Darjat juga dilakukan oleh sebarisnya, iaitu S. Kadir Isman, Yusof Latif, Ahmad Lispo dan Kus Wadinata. Selain itu juga Pilambi mengarahkan penerbitan kreator seperti Sultan Mahmud Market Jujulan, Kacik Emas dan Dama, yang dipentaskan di Happy World dan New World serta teater Victoria di New World dekat teater Victoria. Pilambi juga menyerah dalam komedi. Terbukti juga dia pernah melakukan filem komedi. Antara filem yang sempat iaitu Budang Laput bersama dengan S. Samsudin dengan Aziz Zatar, menjadi filem komedi beliau yang paling sukai kerana tema kesedaran sosial. Kejayaan Budang Laput turut membawa kepada tiga filem susulannya, iaitu Ali Baba Budang Laput, Pendekar Budang Laput dan Seniman Budang Laput. Pada tahun 1962, beliau mendapat ilham daripada sebagian bersama istrinya Salomah dengan mengarahkan filem Ibu Mertuka, di mana Ramli turut menulis skrip dengan melakukan watak sebagai kekasih selamat. Filem ini bukan sahaja menjadi kejayaan komersial, bahkan lagu temanya Di Manakah Kan Ku Cari Ganti mengatasi populariti filem itu. Dalam filem ini juga Ramli menunjukkan kemahiran menunjuk set support. Pada awalnya Ramli bukannya ni menunjuk set support tu. Yang menunjuk set support tu adalah Usop B. Ibu Mertua Aku memenangi anugerah paling bagi kategori pelakon serba boleh yang diperkenalkan khas di Festival Filem Asia ke-10 yang berlangsung di Tokyo, Jepun. Setahun berikutnya, beliau istrinya buat penampilan cameo dalam filem Hong Kong Love Ferret yang dipertengi oleh Lin Dai dan Peter Chen Ho. Nanti saya akan ceritakan apa berlaku masa selepas Ibu Mentuaku dapat anugerah itu. Pada tahun 1963, saya ingat lagi waktu Pilambi dengan Salomah balik pada Tokyo Jepun. Masa tu ada festival filem Asia. Waktu tu berlaku mongguk. Dikatakan banyak pelakon-pelakon tidak suka dengan cara Shaw Brothers menjadikan Pilambi itu sebagai anak emas. Tetapi saya cakap terus terang, Pilambi tu dah, walaupun dia dah lama dalam dalam kejayaan tu, masih juga ada orang tak puas hati. Malahan dia orang ada sesuatu tengah maksin yang busuk ni, dikatakan dijumpa bomoh untuk menyihir dia. Padahal Pilambi tak ada apa-apa dapat. Kerana apa? Masa tu bapanya Tunku Minyak Putih nasihatkan beliau supaya gunakan nama lain sebagai saya pada Tunku Zakaria, iaitu Ramli. Jadi maknanya kes bila puncak populariti ni terhadap Pilihan ini berlaku, ada juga manusia-manusia yang busuk hati. Dia buat satu protes dekat Malaysia Pilihan Jackson. Masa tu dia, saya tak silap saya, dia ada satu persatuan artis Pertahanan Singapura. Tapi masa tu Perdana Menteri Lee Kuan Yew tak setuju dengan tertubuhnya persatuan itu, dan menyebabkan benda ni
bila hutan sampailah dia terpaksa berpindah ke Kuala Lumpur. Pada tahun 1964 hinggalah di akhir hayat beliau 1973, dalam kesinambungan kejayaan dan pengundung kejayaan, beliau kemudiannya mengarahkan menulis dan membintangi dua filem dalam tahun 1964, iaitu Madu 3 dan 32, ditulis bersama S.K. Jalisman, yang menjadi filem berakhirnya bersama Shaw Brothers sebelum berpindah ke studio mereka yang dimiliki oleh pemilik KT, iaitu O. Ahlok dan S.M. Shah di Kuala Lumpur pada April tahun yang sama. Keluarga Shaw bagaimanapun tidak memutuskan hubungan mereka dengan PNB apabila mereka membeli saham besar di studio Merdeka. Pada November 1964, Ramli dan istrinya selalu diundang menjayakan persembahan aneka warna, aneka wara di Persatuan Kuang Tong bagi tabung kaum ibu dan Muslim UMNO. Beliau mengarahkan filem pertama bersama studio Merdeka, Sitora Harimau Jadiah, yang mana beliau menulis dan juga pelakon. Tuan-tuan, nak tahu apa cerita pasal tu? Cerita dia, semasa P. Ramli, P. Ramli sampai dekat Kuala Lumpur, duduk apa ni, dah duduk kat rumah dia dekat sana di di Kuala Lumpur juga. Waktu tu, masa dia sampai dekat studio tu, nak tahu apa dia kata dalam hati? Kalau aku buat cerita dekat zoo ni, alangkah aku takut-takut aku dalam hati aku ni dimakan oleh harimau agaknya. Bila dia ditayangkan apa tu filem Sitora Harimau Jadiah, Ramli Shaw dan Ramli Shaw tengok dan cerita tu 15 minit lepas tu dia beredar lah, sebab cerita tu memang tak best. Jadi bila berlaku, bila tak best, Ramli terpaksa lah mencari idea macam mana nak buat filem baru. Sebab kalau kita tengok, dah lah kita tengok studionya bersebelahan dengan Zon Negara. Lepas tu kru-kru dengan orang-orang yang baru ni tak ada pengalaman benda tu. Jadi Piramli terpaksa lah mencari idea macam yang kerahkan kerah diri sini untuk cari idea macam mana dia nak kru-kru semua yang ada dalam produksi tu menjadi orang yang menyumbangkan idea macam mana nak menjadi yang terhebat dalam menghasilkan satu cerita itu pun. Selepas itu juga dia mengarahkan satu filem, iaitu Masa-Masa Manis, bersama dengan pemaisuri Saipah Hanim. Dan dia terpaksa menggunakan kesan khas namun belanjawan kecil dan bantuan sokongan lemah, beliau melakukan pertugasan untuk penyuntingan. Semasa sesi peratonton pilihan di Singapura, dihadiri oleh pelakon Ahmad Daud dan Sa'adia. Ini yang saya cakap ni, show berada keluar hanya selepas 19 minit. Ia menjadi satu filem yang telah hilang daripada edarannya. Ramli kemudiannya mengarahkan 18 lagi filem bersama studio mereka seperti Masa-Masa Manis dan siri Doremi sehingga 1972. Pada tahun 1967, susulan kegagalan 3 filem terakhir selepas pemberian Ramli, bila filem terakhir mendapatkan operasi mereka. Setahun kemudian, saya ikat rakaman di Ramli, rakaman yang dinyanyi itu iaitu EMI, memutuskan untuk tidak menyambung konten apabila dia telah tamat. Sebab dikatakan lagu-lagu dia tu tak laku. Padahal kalau kita dengar lagu-lagu yang di akhir-akhirnya, ada juga yang best. Tetapi tak ada sambutan. Kalau sebab nak kenapa, PMB kata masa dibuat satu tembual, masa dia buat tembual oleh seorang wartawan, dia kata lagu-lagu okey combo dengan kontrol tak dipertandingkan. Kalau lagu-lagu yang lagu-lagu Melayu asli tak dipertandingkan dekat mana-mana pertandingan muzik, nescaya 30-40 tahun akan runtuh. Maknanya lagu-lagu macam lagu-lagu Dikir Barat ke lagu-lagu keroncong ke lagu zapping ke mula menurun. Ini yang dah berlaku dah. Jadi sebab itu lagu-lagu barat, lagu-lagu K-pop yang dia nyanyi, yang bawa ke dalam Malaysia tu berlegar-legar dekat Malaysia, termasuk yang berlaku dekat Malaysia Timur, disebabkan berlaku juga. Lagu-lagu Piramli ni memang sedap, walaupun ada kalanya lagu tu dah ketinggalan zaman.
Tetapi lagu-lagu tu ada juga yang kita tengok memang adalah dikatakan boleh memberikan nasihat yang terbaik untuk generasi akan datang. Sebab walaupun lagu tu dikatakan tak laku, ada juga lagu tu yang memberikan semangat ataupun inspirasi ataupun nasihat untuk rakyat Malaysia, bukan saja dalam negara, malah luar dalam negara. Jadi kita sendiri pun rasa banggalah sebab lagu dia ni memang dikatakan terbaik berbanding dengan lagu sekarang. Saya tak kata lagu sekarang tak bagus, ada juga yang bagus, ada juga yang tak bagus. Mungkin sebab kenapa lagu P. Ramlee memang laku, walaupun ada yang tak laku, tapi saya katakan 100% bila tak lah, lagu P. Ramlee sentiasa dapat hati oleh masyarakat tempatan. Filem terakhir beliau adalah Laksamana Doremi tahun 1972 yang merupakan filem terakhir bersama Studio Merdeka. Manakala lagu yang dan lirik terakhirnya ialah Air Mata di Kuala Lumpur yang dinyanyikan oleh isterinya Puan Sri Salomah selepas kematian dia. Di penghujung kejayaannya, P. Ramlee berlakon dalam dua siri drama televisyen iaitu Intan tahun 1971 dan Rantau Selamat tahun 1972 yang ditulis oleh Abdullah Hussein. Ramlee bersama-sama dengan SSA dan tiga orang lain menubuhkan satu perusahaan filem Malaysia ataupun Perfilma, sebuah pertubuhan filem yang bertujuan untuk memajukan industri perfilman tanah air. Bagaimanapun, pada akhir Februari tahun 1973, Ramlee dan SSA dipecat di Perfilma berikutan perbezaan pandangan dengan Putu Perfilman. Sebelum kematian, Ramlee berhasrat untuk menubuhkan syarikat perfilman sendiri untuk bersaing dengan Show Brothers satu hari nanti. Menjelang akhir hayatnya, Ramlee mengetuai rombongan atlet Malaysia ke Pesta Filem Asia yang berlangsung pada 14 hingga 18 Mei 1973 di Singapura. Kira dalam 10 hari sebelum dia meninggal dunia. Okey, ini adalah kita nak ceritakan pasal kehidupan peribadi lah. P. Ramlee ni pernah kahwin sebanyak 3 kali, iaitu Junanda Haris, Nuriza Muhammad Noh dan Salmah binti Ismail ataupun Salmah. Okey, nak tahu apa nak saya ceritakan? Masa P. Ramlee ni kahwin dengan Junaida Haris pada tahun 1950. Tetapi dia gagal percintaannya perkahwinannya sampailah tahun 1953. Dia mempunyai dua orang anak hasil perkahwinan dengan Junaida, iaitu Nasir P. Ramlee dengan Arfan. Dan untuk pengetahuan anda semua, ini yang saya nak ceritakan. Masa tu selepas perceraian antara Ramlee dengan Junaida, Mariani Ismail ataupun Mariam pernah adalah dikatakan adalah ada macam perut percintaan. Tapi Mariani dikatakan tak mahu kecewakan adiknya Salmah binti Ismail ataupun Salmah. Jadi Mariani dan Mariani dengan Ramlee adalah pergi bersantai-santai ke apa sekali dengan dia, dan ada juga dia makan-makan malam dengan bersama dengan dia. Masa tu bila Mariani ni, sebenarnya Mariani ada juga nak bercinta dengan Ramlee tapi dah kahwin dengan orang lain dah. Mariani ni sebenarnya bila dia ada kontrak dengan Ramlee untuk berlakon, Ramlee dikatakan bila dia dapat dengar matanya sepek tau. Lepas tu dia tak mau jumpa dengan Mariani sampailah tahun 1961. Daripada 1955 sampailah 1961, selama lebih kurang 6 tahun. Lepas tu dia adalah berbaik dengan Mariani, sebab dia berlakon dengan dalam film pertamanya tak silap saya dalam bulan Rabi. Maksud tu memang ini nak saya sampaikan. Sebelum Ramlee nak kahwin dengan adiknya Salmah, saya akan ceritakan pasal kisah seorang wanita janda ni, iaitu Nuriza Muhammad Noh. Sebelum Salma kahwin dengan P. Ramlee ni, P. Ramlee ni dikatakan pernah ada buat persembahan dekat satu istana di Perak.
Masa tu dihadiri oleh Sultan Perak ketika itu Sultan Yusuf Izzuddin Shah dan Pemerintah Nurul Izzah Muhammad Noor. Pada hari pertama memang tak ada apa-apa. Lepas tu besoknya Sultan Yusuf menitahkan Pemerintah Nurul Izzah untuk pergi pada malam berikut ni sebab dikatakan baginda ada urusan yang lain. Jadi ketika itu pemantu beliau, pemantu Sultan Yusuf Izzuddin Sultan Perak, ketika itu Profesor Wan Hashim, dikatakan menitahkan agar Nur Izzah ni jangan terlampau tasuk ataupun terpikat dengan PRB. Malah dia takut nanti dia akan jatuh cinta. Dan beberapa hari juga Nur Izzah angkat telefon, nak cuba telefon dengan PRB tu. Lepas tu bila beberapa hari kemudian, beberapa hari ke beberapa bulan kemudian benda tu, Sultan Yusof dapat tahu benda ni kerana bilnya naik. Bil telefon masa tu naik. Jadi Nur Izzah dah berbakat dalam hati dia nak jatuh cinta dengan PRB. Lepas tu Sultan Yusof Izzuddin Shah bercerai dengan Nur Izzah pada tahun 1954 tak silap saya. Lepas tu PRB berkahwin dengan Pemerintah Nur Izzah tu pada tahun 1955 dan PRB terpaksa tinggal jauhkan diri daripada Perak untuk 6 tahun daripada 1955 hinggalah 1961. Semasa PRB berkahwin dengan Nur Izzah, Mariani Ismail ataupun Mariam, dia kata apa tahu waktu tengah interview, dia kata apa tahu? Terkejut saya. Dia kata apa tahu? Aku berharap untuk adik aku ni kahwinkan dia pergi kahwin dengan orang lain. Itu aku cakap, aku pun sedih tau kalau tengok adik aku dikecewakan oleh orang yang dia nak tu. Jadi bila apa tu Salomah dapat tahu benda tu, Salomah terpaksa duduk kat Australia beberapa tahun kemudian sebab dia kecewa, sebab dia nak apa tu hasrat nak kahwin dengan PRB. Tapi bila kahwin dengan Nur Izzah ni, maka PRB terpaksa jauhkan diri daripada Perak untuk 6 tahun daripada 1955 hingga 1961. Sampailah berlaku perceraian antara PRB dengan Nur Izzah ketika itu. Jadi masa era kehilangannya, waktu tu Nur Izzah gadaikan gelang emas ke tak silap saya untuk bagi duit kepada PRB untuk buat filem ataupun filem ataupun apa sekalipun untuk naiki pepucat kebilangannya. Waktu tu memanglah pada awal-awal kahwin memang tak ada apa benda tu. Jadi bila kita jadi masa tu filem yang paling puncak ketika itu adalah Penaik Beca, Semerah Padi, Bujang Lapuk, Pendekar Bujang Lapuk, Sajang Hasan, lepas tu Musang Menjanggut, lepas tu Supah Orang Miak dengan Musang Menjanggut. Saya sebut. Lepas tu di akhir sebelum perceraian, mungkin filem bersama Menuju Puncak itu, iaitu Antara Dua Derajat. Waktu tu juga dikatakan filem beliau ni hampir apa ni, kerjanya telah tamat. Maksudnya perkahwinan dengan PRB dengan Nur Izzah telah berakhir. Dikatakan pucanya memang tak ada ambil hal tahu rumah tangga. Jadi populariti PRB masa tu memang puncak. Dan waktu juga mereka adalah, dikatakan Nur Izzah ni pernah pergi dekat rumah Mariam. Waktu dia pergi rumah Mariam, dia bawa bersama dengan nasi atau nasi ni dipanggil sebagai caci. Waktu tu bila bawa nasi tu pergi dekat rumah Mariam ni, dia pergi tanpa Mariam. Lepas tu Mariam pun pergi cakap Nur Izzah. Lepas tu besoknya
besoknya Maria ni ataupun Maria pergi dekat balai polis buat laporan. Sebab dikatakan ditampar oleh seorang isteri seorang itu. Jadi Norizan telah dibawa ke mahkamah. Lepas tu mungkin dah meminta maaf pada Mariani. Kata Dato' Aziz Atta, Saluma ada kata dekat Norizan. Dia cakap, kamu tanpa kakak saya, okey, tak ada masalah. Satu nanti suami kamu akan diambil alih oleh saya. Nampak tak? Itu yang diceritakan pada tu. Pada tahun 1961, Piyambi menjadi hubungan yang seorang janda, iaitu tak lain tak bukan Salmah binti Ismail ataupun Saloma. Sebelum ni, Saloma ni pernah kahwin dengan A.R. Tope ataupun Armaya. Armaya namanya sebenarnya. Tapi hasil perkahwinan juga A.R. Tope dengan Saloma tak ada sepakat. Tak ada macam, tak ada dikatakan tak ada hubungan yang baik. Jadi dia terpaksa cerai beberapa tahun kemudian. Jadi sebenarnya kalau tuan-tuan tahu, Saloma ni bukannya anak dara. Sebenarnya dia janda sebenarnya. Dia kahwin dengan seorang duda ni namanya Piyami juga. Sebenarnya pada awalnya memang tahu, kita dapat tahu Saloma dengan Piyami ada kelainannya. Tapi boleh katakan dia itulah penceritaan yang terakhir sebelum Piyami meninggal dunia pada tahun 73. Jadi bila lepas perceraian antara Piyami dan Norizan pada 1961 sampai 73, banyaklah banyaklah kesan-kesan beliau. Sampai pernah berlakon bersama Piyami dalam cerita Seniman Buja Dapur. Dan banyaklah pilih-pilih yang selama berlakon. Tapi dia jadi bagi penyanyi lah untuk satu majlis keramaian ataupun sebagainya. Jadi pada tahun 61 juga Piyami dan Saloma berlakon. Waktu tu nasib Piyami sebelum dapat tahu yang ayahnya Piyami nak kahwin dengan Saloma, dia ambil buku dia tulis perkataan I must love to my auntie. Banyak-banyak dia A hingga Z dia tulis macam tu. Jadi dia, walaupun dia sebagai anak diri pada Saloma pun, Ramil juga memintingkan juga keserasian asap perkahwinan ni sampai di akhir ayat. Jadi ini saya nak ceritakan hasil perkahwinan 3 kali dikahwin. Sebelum ni ada juga dia ada bercinta dengan Mariani ataupun kakak Saloma yang saya cakap pada awal tadi. Tetapi beliau terpaksa lupakan hasrat dia. Mungkin remaja ni dia kahwin dengan orang lain. Jadi itu yang saya dapat tahu. Ini kisah yang ceritanya mengenai kisah perjalanan perkahwinan antara Piyami dengan 3 orang wanita yang dia pernah berkahwin itu. Selepas berlaku insiden mongguk dekat Singapura, Piyami terpaksalah mengalah dengan diorang. Lepas tu Piyami diarahkan oleh Shaw Brothers untuk pergi membawa diri dekat Kuala Lumpur. Sebab tu saya, dia cakap, bila kita tengok daripada zaman dia buat cerita Sitora Harimau Jadian sampailah Laksamana Doremi, memang langsung tak ada dapat penganugerahan. Kadang-kadang filem pun juga dikatakan banyak yang dah tak apa ni, macam kabur punya cerita. Sebagai contoh satu cerita ni, itu Sabarudin Tukang Kesut. Dia punya pencerita, ceritanya okey, tapi gambar tu memang agak tak cantik. Sebab tu itu yang apa yang dikatakan oleh seorang pengacara tu, dia memang kualiti yang ada yang dekat studio mereka lagi rendah berbanding dekat Jalan Ampas dekat Singapura. Tak, filem tu tak
taklah, bukan takkan laku, laku juga, tapi kualiti tu memang agak tak dapat. Dan itu saya cakap memang berlakunya apa ni, berlakunya penurunan apa, penurunan kualiti tu disebabkan yang saya cakap pada awal tadi, guru ni tak ada pengalaman. Lepas tu nak support pilihan berwarna tu daripada pinjam, hasil pinjaman bank pun tak dapat diluluskan. Dah dibagikan kertas, dah bagikan tu macam tu macam ni, lepas tu hasilnya tak dapat pinjaman. Jadi dia terpaksalah mengalah dengan pihak bank untuk memberikan pinjaman tersebut. Masa tahun 73, beberapa bulan sebelum nak meninggal dunia, PNB dikeluarkan, yang saya cakap tadi, PNB dengan Tan Sri Esensial terpaksa keluar ni, keluar daripada perfirman. Dia katakan tak ada sepakat. Lepas tu dia buat satu syarikat perfirman, iaitu Rumpun Melayu. Tapi dia kata Datuk Saimah Ahmad, dia kata apa tu, dia ada juga nak buat filem, tapi tak tahu, dia kata tak dapat tahu apa filem tu, tapi dia nak asal nak buat filem berwarna. Tapi lepas tu dia juga dia tak dapat nak support. Dikatakan dia meninggal dunia beberapa hari selepas dia ada berunding dekat Shah Motel ataupun Shah Bilik Hotel dekat Kuala Lumpur. Jadi itu yang saya sibukkan, benda ni memang agak sedih dengan orang-orang yang tak hargai dia, dan malah mereka memboikot filem, memboikot filem B, sampai satu tahap Suat Khabar pun mengkritik satu filem, iaitu filem 6 Jahanam. Tapi filem 6 Jahanam pun best, walaupun agak dikritik di Suat Khabar. Saya cakap filem tu masih ada lagi, masih ada laku lagi. Sebab itu Aziza Muhammad Noh, saya tak silap saya nama dia, pelakon pertama dalam cerita itu juga. Dan itu yang disebabkan berlaku pertikaian antara pengarah filem dengan orang yang menulis Suat Khabar tu. Saya cakap filem 6 Jahanam tu dikatakan best, bukan tak best, malah Suat Khabar mengkritik ini secara melampau. Jadi sebab itu saya simpulkan memang filem sentiasa laku walaupun dikritik oleh orang yang menulis dalam Suat Khabar itu juga. Pada hari yang terakhir sebelum dia ni meninggal dunia, saya ingat lagi masa tahun 1973, antara 1972 hingga 1973, di akhir kerjanya, saya ingat lagi sebelum dia meninggal dunia, dia pernah kehidupan dia agak macam suram. Dikatakan waktu tu tak ada tawaran lakonan filem tu, satu. Lepas tu PNB dengan satu rumah terpaksa macam sumber pendapatan dengan buat persembahan dekat majlis kerajaan. Lepas tu PNB dikatakan menjadi juri di Bakat TV tahun 1972. Anda boleh tengok dekat YouTube macam mana dia, cara dia menjadi juri itu memang terbaik. Lepas tu kata Dato' Aziz Sattar, arwahnya masa hariannya dia tengok keadaan dia agak serba kedaifan, dia terpaksa makan nasi dengan telur saja. Itu di akhir hayat dia. Lepas tu dia ada masalah, dikatakan dia ada masalah samalah oleh pihak yang tak bertanggungjawab. Dikatakan ada pinjaman daripada oleh pihak kawan dia, lakukan pinjaman dengan menggunakan nama beliau sebagai orang ketiga. Lepas tu kata seseorang, kata akan baik ni Datuk Ahmad Nawab, dia kata dia takut nak pergi hospital. Itu yang saya dapat tahu. Pada 27, 28, 29 Mei, di akhir hayat PMD, Waktu kematian tu, beberapa hari sebelum beliau meninggal dunia,
masa Saligan ni pernah ada pergi rumah dia. Dia balik, dia pergi jumpa dengan Rambi kecil. Dia kakak, itu rumah sial. Kenapa? Kata dia. Sebab kat rumah dia tak ada nasi. Rambi cakap, Rambi kecil cakap, nasi saya tak pernah tak ada kalau waktu saya pergi jumpa dia. Dia pada hari itu juga, hari itu dia kata nasi tak ada. Itu dia kata. Lepas tu Mariani ataupun Mariam pergi rumah dia sehari sebelum minggat. Mariani kata ke, bila Mariani pergi dekat rumah beliau, dia rampak Mariani, Ramli tu bengang lah dengan Mariani. Lepas tu dia rampak Manisa umur 6 bulan, dia tak nak cakap dengan dia. Lepas tu besok pagi dia, pukul 4 pagi ke 5 pagi, Ramli dikerjakan hospital dekat Kuala Lumpur. Dan beberapa jam kemudian dia disahkan meninggal dunia akibat dia sakit jantung. Masa tu Nasir waktu tu balik daripada kerja dia dari pukul 4.5 pagi. Waktu tu Piyambi dikatakan, maafkan saya, Nasir dikatakan waktu tu ada seorang tu ditumbuk benda tu. Jadi dia terkejut lah. Lepas tu pukul 5 pagi polis datang ke rumah dia. Dia cakap yang bapanya meninggal tu. Bapa jam punya polis tu datang ke rumah dia, dapat berita tu. Lepas tu Ramli kecil pun memang takut lah, gerisah pasal kematian PMB tu. Sebab dia cakap kat Pak Selma, kak macam mana ni kak, macam mana ni kak, sebab macam nak uruskan abang ni, sebab kita tak ada duit. Macam mana ni nak uruskan benda tu? Sebab saya sendiri pun, sebab saya pun tak ada duit nak bagi dia nak uruskan jenazah benda tu. Lepas tu Tan Sri Esensya bagi RM3,000 kat Pancasar Rumah. Yang bila dapat tahu Ramli Piyambi meninggal, Tan Sri Esensya bagi Pancasar Rumah RM3,000. Ramli kecil kat dikata apa tahu yang dia risau kan, tapi rupanya silap. Tengah hari itu dia kata apa tahu, ramai tahu kawan-kawan jiran rapat, jiran kampung pergi ke rumah dia dekat tu lah, dekat Kuala Lumpur, termasuk yang rakan-rakan artis dekat Sempura. Dia terpaksa ras pergi dekat Kuala Lumpur. Ada yang naik bas, kapal terbang, basikal, naik motor untuk pergi dekat rumah Piyambi. Waktu tu Saadia ada, atau nama sebenarnya Datin Satya Barun. Waktu tu Saadia nak jenguk wajah Piyambi tu. Tapi Saluma kata apa tau, dia cakap, ambil kata kat pada Saluma, dia cakap, kalau boleh, kalau sesiapa yang kenal saya tu, tolong jangan jenguk muka saya, sebab saya rasa segan. Itu dia cakap apa tu. Kemudian Saadia kata dia rasa kecil hati lah, dia tak dapat tengok muka dia. Ini permintaan oleh Saluma atas apa ni, permintaan Ramli atas Saluma. Sebab waktu tu memang Saadia tu memang nak sangat tengok wajah dia terakhir, tapi Saluma tak boleh kasih. Sebab tu dia cakap, apa yang saya cakap tadi, Dia pun kecil hati lah, yang dapat nak cakap pun. Itu yang diceritakan oleh Datin Saadia tu. Dan saya ingat lagi waktu tu ramailah orang terdekat, termasuk artis-artis kawan-kawan dia pergi dekat rumah dia uruskan jenazah. Lepas tu bawa lah semayangkan dekat Masjid Kampung Baru kat Kuala Lumpur. Lepas tu kemudikan dekat tanah kuburan Islam di Jalan Ampang, tak silap saya. Jadi ramai juga kawan-kawan ni. Kata Mariani juga bila dia pergi dekat upacara perumian Piyambi, banyak kaum yang datang itu. Ada yang kata apek jual sayur India, jual putu bayar. Dia kata apa tu, ini orang lah, dia cakap ini lah, itu orang baik lah, itu orang baik. Kenapa tuan, kenapa tuan Allah ambil? Ya. Lepas tu banyak kawan-kawan
banyak juga orang yang kenal dia memang best. Dia katakan orang ni baik. Walaupun orangnya sederhana, tapi apa yang dia kata, apa yang kita tengok memang semangat kaum, semangat perpaduan kaum masa kematian PMB itu ada waktu tu. Jadi kita cakap, weh, ingatkan orang Melayu yang pergi dekat upacara kematian tu, rupanya kaum-kaum lain yang bukan Islam pun ada pergi tengok tu. Jadi ini yang saya nak sampaikan pada cerita tu juga, kisah PMB dari kisah hayat dia. Semasa hayat ni, beliau juga ada juga menerima peringat-peringat peringat darjah kebesaran, antaranya peringat Ahli Manggung Negara pada tahun 1963 yang disampaikan oleh Yang Pertuan Agong Tuanku Syed Putra Ibn Almarhum Tuanku Syed Hasan Jamulai. Lepas tu pada tahun 1950 beliau diberikan gelaran Bintang Kebesaran Darjah Panglima Setia Mahkota di bawah gelaran Tansi yang disampaikan oleh anaknya Nasir bin Amri pada tahun 1950. Dan pada tahun 2005 beliau menerima gelaran Doktor Falsafah. Dan pada tahun 2009 beliau menerima darjah Yang Amat Mulia Bintang Kenyalan Sarawak ataupun Dato' Amam Bintang Kenyalan yang disampaikan oleh anak beliau Nurizan, minta maaf, Gian bin Amri. Dan pada tahun 2003, selepas 3 bulan kematiannya, sebuah pawagan yang dinamakan sebenarnya namanya diberi nama Pawagan PMB. Nama asal pawagan tu ialah Panggung Wayang Gambar yang dibuka secara rasmi dan beroperasi di Tuanku Abdul Rahman Kuala Lumpur. Dan ia dimiliki oleh Rumpun PMB Melayu yang dirasmikan oleh Menteri Besar selama ketika itu Dato' Aron Idris. Pada tahun 1982, namanya itu dia bandingkan di sebuah jalan, sebatang jalan dekat tengah pusat bandaraya Kuala Lumpur. Nak tahu jalan PMB itu depan KLCC, depan KLCC. Anda boleh tengok gambar saya, ada pernah tangkap dekat kiri ke kanan, jalan PMB itu depan KLCC ataupun Menara Kebang Petrona. Lepas tu di Kuching juga dia ada buat jalan PMB juga. Pada tahun 1966, tapak rumah PMB dijadikan sebagai pustaka peringatan PMB. Pada itu juga. Sebagai pada tahun 2007, sepanjang ulang tahun ke-50 kemerdekaan tanah Melayu, beliau dicalonkan sebagai 10 calon terakhir bagi anak gemilang Malaysia yang berlaku tu. Dan pada tahun berikutnya, tahun 2008, PMB dijadikan dilahirkan semula dalam filem PMB Musikal Hidup Cinta dan Mati yang dilakukan semula oleh Musri Ramli. Dan pada tahun 2010 juga diarahkan, bukan arahkan, beliau buat History Channel buat satu dokumentari pasal kisah sejarah hidup PMB. Dan pada 22 Mac tahun 2017, sepanjang ulang tahun ke-88 beliau, umur dia, Google Malaysia memberi penghargaan kepada PMB dengan mengabdikan beliau sebagai image doodle di mana dipaparkan di bahagian depan engine di channel Google. Dan pada tahun 2021, anda boleh tengok dekat video saya yang lama mengenai burger PMB yang KFC telah buat hargai beliau dengan memperkenalkan KFC, gabungan antara KFC Zinger dengan makanan kegagalan PMB. Nasi kandar yang boleh dipati melalui pelbagai pilihan ala kad, combo set agenda combo. Dan pada tahun dari 14 April hingga 31 Julai 2022, fan rate, kalau sebentar saya maaf kalau silap, Bahrain Head 88 dan dengan kerjasama Kementerian Pencungai Seni dan Budaya Malaysia dan Akhir Negara Malaysia telah mengadakan pameran khas untuk dinamakan Gedi PMB yang diadakan di pusat pembelajaran itu. Pameran itu terdiri pada sekian banyak gambar bersejarah dan riwayat video mereka dalam bidang kesenian hingga kepada pakaian yang pernah digunakan pilihan dan penunjukan pentas ketika itu. Jadi
ini penghargaan-penghargaan yang beliau dapat ketika masa hayat dan selepas kematian beliau. Sepanjang hayat beliau, beliau telah menghasilkan 250 lagu daripada awal kerja ini sampai akhir kerja ini, serta 62 lagu, pilihan yang dihasilkan. Antara pilihan-pilihan yang ni saya tak boleh nak senangkan panjang sebab dia terlalu banyak. Yang saya boleh katakan yang pilihan-pilihan yang paling banyak yang saya ketahui ialah Cinta, Anjuran Nasib, Nilam, apa lagi? Panggilan Pulau, banyaklah saya boleh cakap. Semerah Padi, Penyelit Beca, Saja Hasan, Bujang Lapuk, Pendekar Bujang Lapuk, Seniman Bujang Lapuk, Sumpah Orang Minyak, banyaknya saya boleh cakap. Seniman Bujang Lapuk, Labu Labi, Nasi Labu Labi, Antara Dua Derajat, Anak Kusah Zali, Hang Tua. Banyak tapi saya tak boleh nak, tak boleh nak kata. Yang saya boleh ingat lah Hang Tua. Lepas tu Tiga Abdul, Madu Tiga, Ibu Mertua Aku, mungkin yang saya cakap ni. Lepas tu daripada Meja Pilihan Jasa, kita pergi kat Studio Medical. Seingat saya, Sitora Harimau Jadian, Raga Pilihan Beli, dia ada tiga slot. Satu nyanyian-nyanyian Pilihan Beli, satu lagi Minta Nombor Eko, lepas tu Damak, lepas tu yang lepas tu Masa-masa Manis. Banyak lagi saya cakap. Doremi, Nasi Doremi, Sesudah Subuh, Keluarga 69, Anak Bapak. Banyak tak saya cakap? Ini yang saya boleh ingat. Gerimis, Gelora, Dr. Rusdi. Banyak tak saya cakap? Di Belakang Tabi. Banyak. Jangan Tinggal Daku, Bukan Salah Ibu Mengandung. Dan pilihan yang saya ingat lagi yang terakhir, iaitu Daksman Doremi. Berapa banyak? Lebih daripada 30 saya sebut. Dan 30 atau 30 pilihan yang saya sebut. Maknanya 250 yang lagu dia cipta, hanya 62 pilihan yang saya, pilihan dia berlakon. Dan daripada filem Cinta sampai Abu Hasan Pencuri, dia berlakon sendiri tanpa dia tak mengarah. Daripada Penarik Beca sampai ke Laksamana Demi, Kucari Di Belakang Tabi, semua sekali diarahkan. Kecuali Di Belakang Tabi, arahan Datuk Tan Sri Jim Samsudin. Benda tu, benda tu banyak tak? Benda, banyak tak? Sebab tu filem lagi banyak, lagu lagi banyak berbandingkan filem. Itu pun campur dua drama televisyen. Saya berasa teruja lah apa yang saya sampaikan pasal kehidupan PMB daripada awal hingga akhir, memberikan gambaran bahawa perjalanan sebagai anak seni bukan yang senang. Banyak lagi liku-liku perjalanan hidup, walaupun dibenci, dihina, dipulaukan. Namun Awayaham Tan Sri Piramli tidak pernah kecewa dalam hidup dia. Malah dia berusaha untuk mentabatkan filem filem tempatan daripada awal hingga akhir ayatnya. Namun apa yang saya nak sampaikan pada ini, memberikan pengajaran dan pengalaman hidup saya, macam mana nak kenali seorang bintang filem yang yang saya hormati dan sayangi walaupun saya tak hidup sama dengan beliau. Namun apa yang paling penting, saya ingin ucapkan memang terbaik, dan saya hormati mereka daripada mula dia hidup sampai akhir hayat. Walaupun kita tak sempat jumpa dia, tetapi saya sedih walaupun
ada sebahagian manusia yang dengki dengan dia. Saya tak tahu lah apa yang dia fikirkan. Dia buat untuk untuk kesedaran rakyat. Tetapi manusia macam ni tak patut ada dalam dunia kalau dia berasal hasad dengki. Dia hebat tau tuan-tuan. Walaupun kita tak pernah lalui zaman dia, tapi sumbangan dia terhadap negara ni memang memang saya kagum. Walaupun tak pernah kita tengok macam mana kehidupan dia, namun saya boleh katakan dia memang super power dalam perfilman. Walaupun banyak juga lagu-lagu dikabur oleh penyanyi-penyanyi sekarang, terutama monolog dengan Kepulauan Hujan yang dikutuk oleh Noh Saleh. Tetapi saya simpulkan benda ni memang memang terbaiklah. Saya tak boleh nak cakap apa pun. Memang sukseslah dia kejayaannya. Tetapi apa yang saya nak sampaikan memang dia orang insan yang melahirkan banyak orang apa ni, banyak melahirkan insan yang berguna pada masyarakat Malaysia dan Singapura. Walaupun benda ni memang kita tak dapat nak jagakan. Akhir kata, saya ingin ucapkan salam takziah kepada awal yang hantar Sepirambi. Walaupun biar meninggalkan kita buat selama ini, tapi sumbangan dia pada negara takkan kita lupakan pada hari ini. Tapi kita takkan lupa tak, apapun saya hargai dia. Walaupun kita tak melalui zaman tu, apa yang paling penting saya cakap, hormatilah dia sebagai seorang seorang seniman negara. Sebab dia buat filem, buat lagu, memang sukses dengan kejayaan dia. Dan saya tak boleh cakap apa pun. Besok 29 Mei tahun 2023 merupakan ulang tahun ke-50 pemergian beliau. Hari ini 28 Mei, besok 29 Mei, 50 tahun. Untuk mengakhirinya, saya memang ucapkan salam takziah pada beliau. Saya memang kagum dengan pencapaian hasil kerjanya yang bersusah payah. Akhir kata, tahniah pada mereka yang buat video beliau untuk ulang tahun ke-50. Semoga Allah SWT mengampuni dia sejak pada dulu hingga akhir hayat. Itu saja saya baikkan. Wabila taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita akan jumpa lagi. Jangan lupa like dan subscribe. Itu saya Hakim Ustaz Yassin untuk banyak lagi konten-konten menarik. Jumpa lagi. Dan salam dirgahayu kulaiku.